Hei! Datang Kalaf kat mana? Ha, tadi Kalaf nak pergi hantar kereta car wash dekat kedai sebelah. Lepas tu nampaklah ada kafe kat sini. Kafe apa? Tada! Chico's Cheesy Cafe. Yang bestnya kat kafe ni ada masakan Asian, Western food dan juga Thai food. Tak sabar nak rasa. Dah alang-alang hantar kereta untuk car wash, datanglah makan. Ha, so kalau nak tahu kat mana tempat ni, senang je. Apa yang korang kena buat, Google Maps Chico Cheesy Cafe, nanti dia akan tunjukkan location kalau yang driving. Kalau yang night train, ada LRT Ceras berdekatan. Jalan kaki je semua walking distance and cafe ni pun senang nak cari. Parking pun banyak and sambil-sambil tu boleh cuci kereta. So, nak tahu tak apa menu yang menarik kat dalam Chico Cheesy Cafe ni? So, tunggu apa lagi? Dah lapar dah ni. Jom masuk. Hai, thank you. Ah.